Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Berjumpa lagi kita untuk sesi edmat. Para pelajar yang dikasih sekalian. So, kalau saya tengok dekat ruangan chatting ni, yes. Are you ready guys for edmat. Kata daripada kita punya team admin. Yay, yay. Ready, ready, yes. Eh, sorry. Terdirect message pula. <laughs> Alhamdulillah. Nampak semangat masih berkobar-kobar. Bagus. Okay. So, hmm. Yes. Yeah, still coming. Yeah, ready. Alia Maisara, yeah, snowball, ready. Okay, thank you atas reform masing-masing. Kerana kamu punya energi yang power, sebab tu saya pun rasa masih, masih, bertenaga lagi hari ini. Ya, yeah, walaupun kita dah melalui hari yang ketiga guys, hari yang ketiga. Sedar tak sedar hari yang ketiga dah hampir melepasi separuh lah, dah hampir separuh lah ya, yeah, kita punya tujuh hari. Dan secabar kepada semua para pelajar, yang mana dah join tiga-tiga hari, join sehingga hari yang ketujuh untuk komplitkan semua program kita selama tujuh hari. You akan dapat sesuatu. Okay. So, yang baru baru join pada hari ini, so terima kasih, selamat datang. Siapa hari yang kedua pun selamat datang juga kembali. Ya. Baik, siapa yang masih belum follow lagi telegram kita, berada dalam telegram kita, serasa semua orang ada dalam telegram kita, make sure you join telegram PTIN Studio. Mana kita boleh lari-lari ke bawah tu, Tim? Tak nampak pun berlari-lari kat bawah tu. <laughs> Okey, sampai dah. Order sampai, order sampai. Terima kasihlah tim teknikal. Ya. Eh, sayang lebih lah macam ni. Okey, so tim teknikal kita dekat bawah dah tunjuk dekat bawah ni. Ini adalah telegram channel kita. Dan jangan lupa juga guys. Ah ha, guys, belanja lah sikit guys. Belanja lah. Belanja lah, belanja lah satu benda. Boleh faham tak belanja apa? Agak-agak belanja apa? Saya nak tunjuk ni. Agak-agak belanja apa? Ah ha, ni, ni, ni guys. Ni. Ah ha, tunjuk dekat screen sikit. Tunjuk sikit dekat screen Belanja lah sikit guys. Telegram kita guys. Telegram kita ni. Ha, mana? Yes. Follow lah sikit guys. Mathness49. Danja Markah. <laughs> follow IG. Macam mana ni saya ni? Ha? Ni follow IG sir ni. Ha? Ni ada kat sini. Ha? Ha, tu Mathness49. Udah follow. Yang mana belum follow. Kita tengok siapa yang baru follow dekat sini. Uh, kita tengok sikit siapa yang follow kita. Ya, yeah. Ini dah nama-nama yang baru. Salwana terima kasih. Siapa lagi yang baru follow ni? Najwa Jaafa, Arif 18. Terima kasih. Eh, ini dia, like foto je. <laughs> Okey, Alia Shaz Shazliana, Sarah Lia, terima kasih. Yes, terima kasih yang baru follow saya. Balkis Mazuki ya dan sebagainya. Okey, terima kasih guys. So, ya, yeah, boleh teruskan dengan kita main follow-follow dengan IG saya. InsyaAllah saya akan sampaikan semua program-program kita. Dan saya baru dapat tadi info daripada Ah sorry, saya dapat satu teks daripada IGDM juga katanya, "Sir, saya sangat-sangat jap, -sangat ya, saya tak, tak perlu tunjuklah yang nama dia. Assalamualaikum sir, saya Ted. Boleh saya tahu macam mana nak join? Ah tak apa. So dia kata dah ikut sedua dua hari alhamdulillah apa yang saya ajar tu semua faham. Lagi senang, lagi mudah nak faham. So alhamdulillah, ini yang fokus yang kita nak. Dan semalam sir, sempat untuk ber berapa? Bervoice kan? Bervoice apa? Uh, bervoice tu bervoice ber ber, apa ke namanya uh, Telegram kita tu voice voice chat apa voice chat jangan eh voice uh, start voice chat ialah voice chat kan ha uh, ya yeah? bila kita voice chat tu tapi tertarik dengan satu satu lontaran daripada kawan kamu dia kata macam mana kita mau motivasi ha uh, okey disebabkan soalan itu selagi berkobar-kobar untuk uh, siapkan video-video motivasi kita dan kita akan upload di IG mathness 49 insyaallah Ya, siapa yang follow nanti boleh tengoklah. Saya akan share tips-tips saya -tips, bukan hanya untuk MX saja untuk semua subjek-subjek. Jadi sekali-sekali nampak ada video-video saya -video terbaru tu, ya. Ha, jadi boleh jadikan sebagai panduan kamu lah untuk bermotivasi. Yang mana tak ada IG, tak apa. Pergi Twitter. Ha, Twitter pun ada juga. Okey, tak apa guys. Kita nak terus kita main sesi pada hari ini. Semalam dua hari kita dah cover untuk fungsi. ya. Tetapi taklah detail gila-gila guys. Kita sentuh sikit-sikit je. Tetapi sentuh sikit-sikit tapi in detail. Ha, macam tu. So, hari yang pertama kita cerita tentang fungsi objek image. Semalam kita cerita tentang what? Semalam kita cerita tentang apa ya? Fungsi gubahan. Ha, composite function kan? Hari ni kita nak cuba uh, bincang beberapa soalan yang kita nak kaitkan dengan chapter 2 form 4. Are you ready guys? Chapter 2. Chapter 2 ni chapter apa ni? Hmm. Chapter ni chapter 2. Ha, takkan dah lupa habis dah? Form 4 takkan lupa terus? Form 5 mungkin lah kan dia dah tertinggal setahun dah. Yes, kita dalam topik ataupun chapter bab kuadratik. Ha, ya, kuadratik ya, function. Okey, jom kita tengok dekat skrin kita. Baik, dalam dalam kita punya kuadratik function, sebelum tu guys, kata-kata daripada tim kita, nobody can, nobody can go back and start a new beginning, but anyone can start today and make a new ending. Janganlah flashback yang belakang-belakang. Kalau nak flashback boleh lah kan, tapi janganlah terlalu sedih. Kalau ditinggalkan awet ataupun power tu, biarlah jadi kenangan saja. Ha, kan? Kalau yang dah lama-lama tu rasa macam terbuang masa-masa sepanjang PKP yang untuk revision dah tak. Kenapa aku tak belajar dulu eh? Kalau aku belajar dah setahun dah. Aku mesti pandai kan? Yang lama jadikan pengalaman hidup je. Yang penting hari ni apa yang you buat? Tahniah you dah join sesi kita punya kasih kasih gegar tujuh hari ni. Tahniah. You dah buat sesuatu lah tindakan. Dan apa lagi future yang you nak buat? You nak buat make a new ending. Kamu kena buat satu perubahan bermula pada hari ni. Belajar guys. Terus belajar. Ya bangkit ya kalau kata sebelum ni tertidur-tidur je selalu hari ni kita mula bangkit dan mula buat sesuatu untuk perubahan dalam pembelajaran kita insyaallah baik uh, dalam chapter 2 ni guys chapter ni agak panjang lah. kalau kita nak discuss satu persatu memang tak dapat lah jap ha <laughs> orang kata dalam masa 45 minit memang tak dapat lah jap uh, saya lemah bab kualitatif ni okey amirah kalau kata lemah tu bahagian mana boleh spesifik nanti kita akan cuba sentuh juga uh, cuba message uh, DM kita ke ataupun just public dekat situ pun tak apa. Nanti saya akan tengok balik semula. Ya? Baik. Dalam bab kuadratik ni guys, ada benda-benda yang penting lah. Dulu, dulu dia cover macam ni guys. Dulu, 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 dulu dia cover macam ni. Dulu, tim teknikal kita tengah mengamun sekejap. <tum> okay, dulu kita punya syllabus dalam KBSM, dia pecah kepada dua. Quadratic equation dengan quadratic function kan tetapi sekarang ni syllabus baru KSSM dia dah gabungkan dia jadikan quadratic function dia satu bab je okey jadi dalam quadratic function ni guys quadratic function ni dia cover quadratic equation juga dalam dia okey dia cover quadratic uh, equation juga dia ada quadratic inequalities dia ada buat cara nak buat graph quadratic function ada semua ni cover dalam satu chapter chapter 2 ni Okay, so saya lemah sikit bab, bahagian graf. Okay, tak apa. Nanti insyaAllah kita akan cuba cover untuk aliyah juga. ya. Okey, baik. Kita tengok terus kepada skrin ni kita. Nanti kita cuba cepat habiskan sikit dengan kita punya modul yang saya sediakan ni. Nanti kita boleh cover soalan-soalan daripada tim kita, student-student uh, uh, kita. Ya. Yeah? Baik, bila kita kata solve the quadratic equation, guys. Ah, uh, yang ni memang confirm quadratic equation. Apa beza quadratic equation, quadratic function, quadratic expression, quadratic inequalities? Ah, uh, ni semua kena tahu ni. Bila sebut tentang equation, guys. Equation. Ah, uh, semalam masa matematik pun sudah terang banyak kali lah. Equation. Persamaan. Persamaan mesti dia datang dengan package apa? Dia mesti datang package dia mesti ada sama dengan... Jawab, jawab. Sama dengan apa? Yes. Sama dengan kosong. Mesti sama dengan kosong. So, saya pernah jumpa. Ha, tapi kuadratik lah guys. Ha, AX kuasa 2. Ha, pun dah cukup dah kuadratik dah ni. Ha, kalau ada BX bagus lah. Kalau ada tambah C lagi bagus lah kan. Okay, thank you James. Ya, yeah. Tapi guys, boleh tak kuadratik equation jadi macam ni. Ax square is equal to, katakanlah 2x square is equal to negative 3x plus 7. Boleh tak macam ni? Adakah dia jadi quadratic equation guys? Boleh ataupun tidak? ada yang kata boleh, ada yang kata tak boleh, tak boleh. Boleh kata boleh ni? Yes, sebenarnya boleh. Boleh. Dia masih quadratic equation lagi. Sebab dia ada sama dengan is equal tu. Dan dia masih mematuhi yang ada kuasa dua yang paling tinggi. Cuma, cuma apa? Cuma dia tidak disusun. It is not arranged in the general form. Dia tidak disusun dalam persamaan am. Bentuk am. Kalau dia nak suruh susun dalam bentuk am. Ataupun kita nak keluarkan A, B, C kita. Kan kita nak pakai kalkulator kan? Nak pakai formula kita. I still remember your formula? Siapa ingat formula kita? What is a formula? X is equal to what? sorry, neg what? Negative b plus minus square root b square minus 4ac over 2a. This is the formula. Siapa hafal? Siapa hafal tanya? Ya, siapa yang tak hafal? Siapa yang tak hafal? Ah, biasanya dalam SM dia akan bagilah kan ya. Tapi cuma sekarang ni difahamkan KSSM. KSSM tau ya. KSSM dia akan potong ya list of formula tu kalau tak salahnya satu per tiga. Ha, kita cek balik semula. Ha, kalau dulu dalam dalam syllabus KBSM, formula tu diberi dalam lebih kurang dalam 36 formula. Lebih kurang. 36 formula. Dia ada geometri, dia ada trigon, dia ada algebra semua kan. Lebih kurang dalam 36. Tapi sekarang ni dia gabungkan, dia tinggal lebih kurang dalam, kalau tak salah dalam 12 ke 15 je. Ha, cuba cek balik semula. Adakah formula ni dia kena bagi? Wallahualam. Tapi saya rasa dia bagilah. Saya rasa dia bagi. Okay. Uh, so ada anak cikgu saya kata half of the formula hmm, macam mana nak ingat formula yang banyak-banyak uh, ini soalan yang menarik sebenarnya guys okey tapi formula ni serasalah serasa formula ni dia akan bagilah okey uh, formula ni dia akan bagi cuma kan serasa kan sebenarnya kamu tahu tak formula ni datang daripada mana formula ni datang daripada mana formula ni dia datang daripada uh, siapa tahu formula ni datang daripada penyempurnaan kuasa dua. Okay? Ha, faham tak? Dia datang from the completing the square. Yes, Ain. Oh, Ain. Ain ada join kita, kelas kita. Ya, yeah. ha, yes. Saya dah beritahu dah. Siapa yang lupa ataupun siapa yang tak pernah tahu, cuba tengok balik semula. Kalau saya nak explain ni panjang lebar guys. Tak sampai 45 minit ni habis cerita pasal formula tu je. Cuba buka buku teks balik. Ha, ada buku teks kita kat sini tak? Saya cuba, cuba tengok jap Alah, kat laptop satu lagi lah saya rasa. Sekejap eh. Sekejap, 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 sekejap. Saya pernah buka tak buku teks kat sini? Saya rasa tak ada kat sini. Saya ada satu lagi laptop tu. Hmm, minta maaf ya. Nanti saya akan cuba cari balik buku teks. Saya tunjukkan. Dalam buku teks tu, ada buku teks kita tak, Tim? Ambil tak buku teks form 4 ya? Siapa ada buku teks, nanti saya akan beritahu. Muka surat berapa kat situ? Hmm, banyak tu kan? Tak tutup pun, semua tu orang. Okey tak apa biarkan dulu nanti saya akan tim saya akan cuba cari buku teks form 4 jap. Nanti saya akan bagi page yang berapa. Muka surat apa nanti saya akan bagi tahu ya. Okey, ataupun uh, tim boleh bukakan uh. hmm, tak apa. Okey. So guys, okey. So Okey, tak apa. Ambil dah ya. mungkin. Okey, so guys, dalam kes ni kita balik balik semula pada equation tadi. Okey, so guys, macam biasa lah guys. So you kena expand dulu ni ya. Eh. Kita expand dulu. Kita expand dulu so you got what? So x square minus 4x equal to oh, no, 3 times x is what? 3x. 3 times positive 3 is to positive 9 minus x square, negative x times 3 Itu so negative 3x. Okey, kita nak bawa ke mana ni? Eh, kejap. Ha, nah, yelah, kita nak bawa ke mana? Ya, yeah. kita akan bawa semua ke kiri ke sebelah kanan? Okey, saya so ada buku teks sekarang. Sekejap, eh, saya tengok sekejap. Kalau saya pun nak tengok bagaimana mana formula tu dicipta ya. Bagus tu. Kalau kamu tahu tu, nanti dalam exam katalah tak bagi dan kamu terlupa ataupun dia suruh proof, kamu boleh kamu boleh buka muka surat 30, sorry, Buku surat apa dia ya? Bukan 39. 81 pun bukan. Jap, jap, jap. Buku surat berapa guys? Sekejap, saya cuba tengok jap. Ada buku teks ni ada. Formula, formula. Ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Dekat mana ni? Alamak, saya cari bet tak jumpa lah ni. Sekejap <laughs> ya. Hmm, surat berapa ya? Sekejap, sekejap. 38 formula dia bagi. Ha, uh, dia ada tunjuk tu bagaimana nak tunjukkan. Nanti saya cari balik. Penyempurnaan kuasa 2. Tak ada je. Ya? Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Ha, uh, kat mana saya tengok? Lah? <laughs> saya rasa saya di dalam ni. Tapi tak apalah. Nanti kalau ada peluang nanti saya akan buat video lah. Satu buat video nanti kita buat lah. Letak kat IG kita ke, letak kat telegram kita. Ha, uh, rasa saya tengok dekat sini lagi tu buku teks. Hmm, dah habis uh, sekejap. Ah ha, tak apalah nanti saya tengok balik semula. Kalau siapa yang nampak muka surat berapa tolong bagi tahu dengan saya. Muka surat 39 ya. Nampak muka surat 39 macam tak ada. Tak ada, tak ada. Okey, tak apa. Uh... ya. Okey, tak apalah saya, saya, tutup dulu ya. Saya tutup muka, -muka surat itu ya. Ha, nanti kita tengok balik semula. Ada dalam buku teks tu kalau tak salah. Nanti tak apa. Nanti kalau tak ada, saya tunjukkan pakai video kita. Ha, okay? Right. So, you kena susun balik. ya. Yeah? So, bila kita nak selesaikan, bila dia kata selesaikan, kita mesti selesaikan, ya, mesti dapat sampai dapat X1 dengan X2. Okay? Dan kalau kita perlihat kat sini, kita nak bawa semua sebelah kanan ke semua sebelah kiri? Ya, Kalau saya, yeah, saya akan bawa semua ini pergi kepada sebelah kiri. Kenapa? Sebab saya fokuskan kepada X kuasa 2 tu, saya nak nilai kita punya A tu mesti sama dengan positif. Dan kalau kamu perhatikan, kalau x kuasa 2, you bawa sebelah kanan, dia akan jadi tolak. Bila tolak, negatif x square, tolak dengan x square, dia jadi negatif x square. Negatif 2x square. So macam macam tak menarik ya kan? So kita bawa sebelah kiri. Jadi x square uh, plus x square. Lepas tu apa? Lepas tu minus 4x plus 3x. Oh sorry, sekejap. Ini 3x minus 3x, hapus minus 9 je, equal to 0. So, X2 plus X2 is to what? X2 plus X2 is to 2X2 minus 4X minus 9 equal to 0. Okay guys, sampai ke peringkat sini kita dah susun dalam bentuk general form. Dalam bentuk am. Apakah kaedah yang kita nak gunakan untuk selesaikan soalan ni? Berapa kaedah yang kita ada? Saya dah sebutkan tadi, berapa kali tadi? Ada sebut perkataan-perkataan dia. Apakah kaedah? What is the method to solve the quadratic equation? You have 3 methods. Uh, actually you have four method lah. Uh, four me method yang keempat ni kaedah cuba jaya yang mana memang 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 jarang lah kita pakai. Ya, yeah. ya. Yeah. What is the method to solve simultaneous? sorry, bukan simultaneous equation. Nampak penghapusan tu nampak simultaneous equation ya. Yeah? Untuk kita make quadratic equation. Yes, we have three method. The first one is factorization method. Dalam buku teks, at max dah tak ditunjukkan dah. Sebab you dah belajar sebelum-sebelum ni. Ha, tapi mungkin juga factorization method you boleh selesaikan soalan-soalan kuadratik -soalan dalam Admax ya. Ha, penghapusan penggantian tu bukan ya, penghapusan penggantian tu bukan bukan dalam kita punya quadratic equation. So you boleh pakai formula ataupun completing the square. Terima kasih Leka. Ya. Tapi kalau saya kan, okey, first kali apa yang you buat? Secadangkan you pakai kalkulator juga. Okey, kita tengok kalkulator jap. Ha, tak kisah you pakai kalkulator bangsawan ke kalkulator biasa kan. Ha, so fokus kita nak selesaikan Selesai -sel -sel ni dulu. Ha, so you tekan dekat kalkulator dulu, ambil EQN lah macam biasa kan EQN tu. Degree lah kalau unknown uh, simultaneous. Tekan degree dia 2 masukkan 2 Ha, okay. Berapa you punya X1 dengan X2? Biasa kita akan test pakai kalkulator dulu. ya yeah. Negative 9. Nah, you akan dapat dua jawapan. Satu 3.345 panjang-panjang tu. Satu lagi pun sama juga. Dan kalau kau tekan ABC ni, dia tak boleh tukar benda pecahan. Uh, Graf sketching satu lagi betul. Graf sketching saya lupa. Ya. Tak boleh tukar kita pecahan. Maksudnya bila tak boleh tukar pecahan. Factorization method tidak boleh digunakan. Okay. So apakah method yang kita akan gunakan? Kita akan pakai sama ada. Tengok balik semula. Sama ada you akan pakai completing the square. Ataupun kamu boleh gunakan apa? Kamu boleh gunakan formula. Uh, dan soalan ni tak arahkan kamu gunakan mana-mana kaedah. So better kita pakai formula lah. Nak pakai complete the square ni pun boleh. Tapi biasanya CTS ni kita aa, ataupun complete the square penyempurnaan kuasa 2 kita reserve untuk aa, soalan function lah. Nak cari minimum point ataupun maximum point. Aa, as is of symmetry dan sebagainya. Aa, just apply the formula. Plug into the formula je lah guys. Aa, perlu tunjuk tak formula kita? Sesekali so, lagi. X itu what? Negative B plus minus square root B square minus 4AC over dengan 2A. You masuklah nilai A kita. So declare dulu apa A kita. A kita is positive 2. B is negative 4. C is negative 9. You just masuk dalam ni guys. Selesai-selesai you akan dapat dua jawapan X1 dengan X. X1 dengan X. X2 kita. So this is a, tooth, a solution yang kita ada. Okay setakat tu okay tak guys? Ya. Yeah. Okay ada request nak tengok macam mana gunakan kaedah penyempurnaan kuasa 2. Hmm okay boleh. Boleh ya. Okay setakat ni okay kan? Alright. So apakah kita punya Okay saya, saya tulis dulu ya. Ah, siapa yang pakai formula Alah, Formula ni sebenarnya adalah just masuk je Saya ambil negative 1.345 eh. Ambil 4 significant figure ya. Eh. Dan satu lagi tadi kita ada 3.345 3.345 Okay ada lagi satu kaedah tadi Completing the square Jom kita pakai completing the square sekejap Alang-alang request daripada kawan you kita buat pakai computer square. Ah boleh jadi uh, refresh balik kepada kamu semua. Okey, jom kita tengok kaedah completing the square. Mana ti? Mana pakai warna merah lah. Okey. So, biasanya, okey, saya ambil yang dah disusun ni eh. Saya ambil yang dah disusun. So, kita ada 2x square minus 4x minus 9 equal to 0. Ah, ha, jom kita refresh balik kita punya completing the square, guys. Macam mana completing the square yang kita belakang? Oh? Ya. Yang pertama, guys. Yang pertama, kita kena pastikan, kena make sure nilai A ni mesti positif mesti positif 1. Boleh? So ini syarat yang pertama, mesti pastikan nilai A wajib positif 1. So apa yang kita nak buat ni guys? Apa yang kita nak buat? Ya, yeah? apa kita nak buat? Nak jadikan 2 tu sebagai 1. Yes, Harith terima kasih. Kita akan divide with 2. Kita akan bahagi dengan 2. Bahagi dengan 2. Bila kita bahagi dengan 2, semua pun bahagi dengan 2. Bahagi dengan 2, bahagi dengan 2 macam tu. Boleh? Ya, yeah? so semua kita dapat x kuasa dua. Tolak 2x, tolak 9 per 2. Sama dengan kosong, bagi 2 pun dapat kosong juga. Tapi awas guys, eh? awas. awas. Sebenarnya, kalau kamu bahagi dengan 2, sebenarnya dia sama macam kamu faktorkan 2 keluar. Betul tak? Bila kamu bahagi 2, ini mungkin kalau siapa tak pernah tahu, hari ni kamu kena pastikan kamu alert benda ni. Bila kamu bahagi 2, sebenarnya kamu sebenarnya tengah faktorkan dia juga. Contoh macam ni. Kalau you ada 2x tolak dengan 4, bila you bahagi 2, you dapat x. You bahagi 2, dapat 2. Tetapi sebenarnya yang bahagi 2, sebenarnya kamu letakkan 2 kat depan. Sebab bila kamu kembangkan balik, when you expand back, you got the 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 I mean the original back uh, original equation kita apa original expression kita balik semula ungkapan kita buat ya jadi dalam kata lain kenapa saya tunjukkan ke, sebenarnya adalah kamu faktorkan dua sebab kalau equation okey kamu boleh hilangkan sebab apa sebab kosong bahagi dengan kosong bahagi dengan dua, dia akan jadi kosong. Tapi kalau function eh, kalau function, function kan, function. Function nak buat apa? Function biasanya kita nak cari apa? Minimum point, maximum point. Kamu tak boleh suka-suka hilangkan dua. Mesti ada dua ada kat depan ni. Eh sorry, bukan kat sini lah, kat bawah ni lah. Kat bawah ni mesti ada dua. Sebab kamu dah bahagi dua. Faham ya? Eh? So kat situ kena berhati-hati. Tapi kalau equation tu, ah, eh, equation tak ada masalah sebab kosong pun. Kalau bahagi dua, hilanglah dua tu. Boleh? Okay, next step. Ya, yeah, next step. Kita nak kena buat apa? Okay, ada setengah-setengah buku. Ya, yeah, ataupun ada setengah-setengah step. Dia akan pindahkan negatif 9 per 2 ke kanan dulu. Dia buat sama dengan 9 per 2. Tapi kalau saya, saya akan biarkan kat sini dulu. Sebab saya se nak maintain dengan kita punya step yang sama dengan quadratic function. Kalau quadratic function, kita kena stay dekat sini. So, apa yang kita akan buat guys? Apa yang kita akan buat? Kita akan, kita akan kita buat apa? Kita akan buat satu tambah kurungan kuasa dua. Satu tolak kurungan kuasa dua. Apa benda yang kita nak masuk dalam kurungan ni? Eh? Nilai nilai B per dua. Ha, apakah nilai B per dua? Nilai B per dua, awasan saya buat asing. Eh? Nilai B, pastikan kamu kena ambil yang ini guys. ya. Eh? B yang mana A dia telah dijadikan sebagai positif satu. Jangan ada pelajar yang tersilap ambil B negatif 4. Awas. Ha, ini kelas-kelas mistik mungkin kamu buat tanpa sedar masa exam. Ya? B yang kita kena ambil adalah B yang telah dijadikan A1. Positif 1 tadi. So, iaitu apa? Negatif 2. So, guys, negatif 2 bahagi dengan 2. Kita bahagi siap-siap di luar pun tak apa. Dapat apa? Dapat negatif, negatif 1. So, negatif 1 kita masuk dalam ni. Okay, setakat tu okey lagi, guys. Boleh-boleh hadam begini? Boleh. Okey, so kita akan Okey, kita akan gabungkan ketiga-tiga ini. Alhamdulillah boleh. Alright, so refresh balik ni, refresh balik. Kita akan gabungkan kuasa 2 X ni, dengan negatif 1 ni, kita akan masuk je ke dalam ni. Macam tu. Buat je kurungan, kuasa 2, kita masuk ke dalam tu. Baik, kenapa nak masuk dalam tu? Ya, sebab apa? Sebab kita dah faktorkan dia balik. Maksudnya kita faktorkan balik. Kalau kamu expand ni balik, kamu akan dapat yang atas tu. Ya, dan yang ini guys nampak apa? Yang ni kamu selesai lah. Ya? Tekan one shot gunakan kereta je. Ha, tekan one shot gunakan kereta. Kamu dapat apa, apa? Negatif 1 tolak dengan 9 per 2. Kamu dapat negatif 11 per 2 je. Ya? Cuba kirakan yang ni betul tak? Dapat negatif 11 per 2. 11 per 2. Mana datang negatif 1? Ha, B per 2 tadi. Ya? Patin ya? B per 2. B per 2, negatif 2 per 2, negatif 1. Ha, ini datangnya. Ha, sebab dalam kurungan tu. Betul. Terima kasih. Okay. So, fokus kita nak buat apa? Fokus kita nak mencari X tadi kan? Nak cari X kita. Mana X kita ni? Lama menghilang ni X ni. So, kita kena pindah selain daripada X. Pindah yang mana dulu? Pindahkan lagi 11 per 2 sebelah sana. Ha, pindah lah. Pindah. So, dapat 11 per 2. So, pindahkan kuasa 2. Bila pindahkan kuasa 2, dapat apa? Pindahkan kuasa 2, dapat punca kuasa. Tapi jangan lupa kita ada plus minus. Eh, lepas tu apa? Lepas tu pindahkan satu pula. Ataupun nak pecahkan siap-siap. X tolak satu sama dengan positif sebelas per dua. Satu lagi lah. X tolak satu ambil negatif sebelas per, per dua. Ha, selesai guna kalkulator. Cuba selesai guna kalkulator. Dapat tak sama dengan jawapan tadi? Sepatutnya dapat jawapan yang sama. Ha, negatif sebelas per dua kita tambah satu. Ini X sama dengan negatif sebelas per dua tambahkan dengan satu. So kita akan dapat jawapan yang sama. So nak screenshot tau nanti. Ya, yeah, ya yeah, boleh, boleh. Nah, screenshot. Tada. Boleh? Eh, uh, kejap. Tak nampak tu. Tolong alihkan muka saya kat situ sekejap. Okey, boleh eh. So yang ini adalah method apa? Ini adalah CTS, completing the square ataupun penyempurnaan kuasa 2. Okey, yang ini adalah kaedah apa? Kaedah rumus lah, formula. This is formula. Uh, rumus. Uh, kenapa saya tengok saya buat kemas? Saya buat macam uh, kemasnya nampak mungkin teratur lah. First time orang puji saya buat kemas ni. Eh. <laughs> Selalunya kan, kamu tengok tulisan saya kan, kadang-kadang susah nak faham. Bukan susah nak faham sebab apa? Sebab otak saya dengan mulut saya bercakap laju sangat. Bercakap laju dan otak pun laju ke depan. Jadi tulisan tu kadang-kadang datang lambat sebab tu kasih rasa. <laughs> Allahuakbar. Boleh tulisan cantik kan? Ha, nah, tengok ya. Setelah cuba ya. Kasih Ah, cantik ke ni? Allah sama je. <laughs> tak apalah guys. Ya. Baik. Jangan dipertikaikan tulisan se. Ah, ambil curi ilmu se je. Ah, yang mana tulisan yang tak elok, out. <laughs> Tulis nombor cantik. Alhamdulillah. Guys, kita teruskan guys. Untuk quadratic inequalities. Okay, kenapa kita tengok dekat sini? Quadratic inequalities. Ha, ah, julat. Dalam kuadratik macam saya sebutkan. Dalam kuadratik guys, ya, dalam kuadratik kita ada apa? Dalam kuadratik. Kuadratik dia ada quadratic expression, ungkapan kuadratik. Dia ada quadratic equation, persamaan kuadratik sama dengan. Dia ada quadratic function yang ada fx buat buat graf dan sebagainya. Dan ada juga quadratic inequalities iaitu ketaksamaan kuadratik. Bila sebut tentang ketaksamaan kuadratik, dia datanglah dengan package. Ah ha, kita fahamkan linear, linear inequalities, ya. Bila sebut tentang ketaksamaan guys, dia ada simbol-simbol dia yang serat, yakin semua orang pun pernah tengok simbol-simbol kita. Ketaksamaan kita. Inequalities. Ah, bukan in equation. Eh. Inequalities. In Simbol-simbol in -e apa? Lebih besar atau sama dengan, lebih besar sahaja, kurang, kurang sama dengan. Ini adalah kita punya, kita punya simbol-simbol dalam kita punya ketaksamaan. Baik, kita lihat balik semula ke dalam skrin kita. Baik, find the range of values of P. Uh, dia pun sebut dah. <laughs> tengok buat mata dia. Eh, Baik, find the range of value. Dia pun sebut range, julat, bukan nilai. Apa beza? Contohnya, kamu tengok ya. Kalau X sama dengan 3 contoh, dengan X lebih besar daripada 3. Yang mana nilai, yang mana julat. X sama dengan 3 tu maksudnya X tepat sama dengan 3. Contoh dalam number line system ataupun paksi X lah. Contoh paksi X, dia betul-betul 3 dekat situ. Yes, bawah tu julat Hanani. Terima kasih. ya yeah, Hanani semalam pun join voice chat kita kan, Hanani kan? Ha. Tapi kalau julat ni, di bawah ni range ni, X is more than 3. Apakah nilai-nilai yang mungkin bagi X more than 3? Apakah nilai-nilai mungkin? It is not equal to 3, is not include 3. Yes It's more than 3 So sebuat bulat dekat sini seakan akan arrow kan ke kanan Maksudnya dia akan mewakili nilai-nilai sampai ke infinity lah guys uh, Faiz Rosli tu cantik tu dia buat dot-dot tu Kita akan buat apa? 3 uh, is not include James uh, Careful ni yeah. Ya So dalam case ni kita tengok simbol kita is more than je Is not include 3 Kalau include 3 More or equal to 3 baru 3, 4, 5, 6, 7 and uh, Sampai infinity tapi guys, tapi tapi sesa selalu banyak. Ya, yeah, tapi kalau kata kita more than 3 saja, 3 is not include. Maksudnya 4, 5 start from 4 and above. Sama juga dengan kalau kata x less than 3. Kalau x less than 3 maksudnya apa? Maksudnya kita punya nilai-nilai dia tak termasuk dengan 3, ya, yeah, dia turun ke bawah. Macam ni. Turun ke bawah. 2 1, 0, negative 1, negative 2, negative 3 sampai negative infinity. Boleh? so this is the range. Maksudnya range ni dia ada satu nilai yang bukan mutlak. Bukan satu nilai yang tetap. Tetapi dia ada satu julat. Julat, satu julat nombor. Contoh, mungkin juga ini pun julat juga. Okey, apakah integer-integer yang kita boleh letakkan? Okey, contoh sewat macam ni. Macam mana cara bacaan kita? X is more than, nampak? Bukan besar. <coughs> Baca daripada X. X more than 3. Kecil ni. X less or equal to 7. So what is the, the integer in between of them? Yes, terima kasih. Bagus ni semua, ya. Yeah. So the the integer ya, kalau kata kalau kita tak kata integer dia boleh jadi decimal juga kan? Sebab tu dia buat dalam bentuk macam ni. Tapi kalau kita kata integer in between 3 and 7, 3 is include ke tak? 3 is not include. Ha, sebab dia tak ada tanda macam ni. So maksudnya 3 is not include. Dia start from 4, 5, 6, 7 include tak? Yes, 7 include because dia ada less or equal or equal to 7. Dan kalau kita nak buat garis nombor, this is your 3. This is your 7. The digit, eh, the range digit for this case, apakah macam mana kita nak buat? Is more than 3. Maksudnya yang ini dia ke kanan betul tak kalau more than 3 tapi kenapa sebulat tanpa ada ada uh, penuh sebab apa dia tak termasuk dengan 3 but in this case kalau kita baca sini is x less or equal to 7 7 is include less than dan bila kita tengok macam ni solution dia is intersection area which is cover under this area ah itu solution dia which is x is in between 3 and 7 but not include 3. Oh dah. Sebab tu kita punya bulatan tu bulatan kosong. Maksudnya 3 tu tak termasuk. Ini cara tulisan kita. Siapa yang belum tahu hari ni pastikan kamu tahu. Ya. Tanda ni tak ada sama dengan. Kalau ada sama dengan dan dia ada include 3, yang ini pun kena bulatan penuh. Ah ha, macam tu cerita dia. Faham ke faham ni guys? Masih bersama ke? Dah mengantuk dah ke apa ni? Ha. Masih masih okey lagi. Faham Hanisa ha Lufan. Yes, masih faham. Alhamdulillah. Memang kena lorek ke tengah tu sir? Yes, sebab solution dia. Sebab solution dia. Kalau kita ada dua constraint. Let's say kalau sir ada x more than 3. Satu lagi x less or equal to 7. Nampak? x is still x. Dia ada dua nilai. Dan bila kita buat macam tu, kita nampak oh x is more than 3. Kita buat macam ni. More than 3. Lepas tu x less or equal to 7. Ah, uh, So this is 3. So less or equal to 7. So solution dia, x dia is in between over there. In between there. Mari, mari, mari. Ya, mari, mari, mari. okay guys. Nantilah kita ingat sebelum SPM nanti ya kita nak buat satu satu kelas gila lah. siapa yang bersama dengan saya eh, sampai SPM nanti, saya akan cuba untuk arrangekan satu masa gila kita nak belajar pukul 9 malam sampai subuh pukul 6 pagi. Nak tak? Tim teknikal saya dah pening. Sir, sir, selalu buat gila. Serius tak nak? Ha, kalau tak nak, Al, kalau tak nak sampai jauh-jauh SPM. Kita buat trial try, wow, lah. Trial. Dekat-dekat trial. Wow. On. Serius lah bai. Wey. Mata hantu bai. Serius lah. Kalau kamu serius. Selagi serius. Wey. Laju ni dia orang. Korang acah-acah aja -acah ni. Acah-acah je nak-nak nanti. Bila kita hantar notification. Jom. Saya nak buat live 9 sampai pukul 6 pagi. Semua pakai senyap. Ay. Tak ada join ni. Eh. Daripada 250. Silap-silap. Yang join tak sampai 10 orang je. Sambil tidur rasa. Alright. Boleh, kita cuba lah, cuba lah Saya tak pernah buat online tau Kalau live, kalau live uh, kita punya offline class Saya pernah buat dengan tim saya Tapi budak lelaki je lah, perempuan tak include lah Sebab mak ayah marah kan, perempuan kan Jadi lelaki je Lelaki kita buat pukul 9 pagi sampai pukul 6, uh, 6 pagi Sebelum, 9 malam sampai 6 pagi uh, Dekat Bangi, masa tu saya dekat Bangi Seronok tu guys Eh, best lah dia orang Saya tidur sampai baring dan sebagainya uh, Tapi mari, mari, mari Secabar batch 04 dengan batch 05 ni uh, Kita cuba Ha, kalau ada rezeki nanti, saya hantar notification kita tengok siapa yang nak sahut cabaran. Tapi, <tapi bukan sekarang lah saya, guys. Ya. Sekarang saya bagi santai-santai 45 minit dulu lah. Ya. Nanti terkejut pula. Masuk-masuk kelas dah sampai 9 jam dengan Cikgu Farid. Lepas tu blank, berasap terus. <tus> terus on sahajud, Alhamdulillah. Pantang dicabar ni, sir. Okey, kita try. Kita try. Nanti saya akan jemput. Okey. Nanti saya akan announce lah di IG kita, di telegram kita kan. Kita tengok siapa. Challenge accept tu. main ni. Okey, kita tengok. Okay guys, kita teruskan pada soalan ni guys ya. Find the range values of P if the quadratic equation has no roots. Oh, case has no root guys. Masih ingat lagi type of root. Tidak mempunyai punca. Case apa ni guys? Case apa ni? Yang tidak mempunyai punca. Kalau saya kat asrama tak boleh lah. Oh, yelah betul juga tu kan. Ha, kita tengoklah macam mana nanti kita kita cuba unjurkan. Ha. Yes, kita ada type of root, kita ada tiga kan. So, B square minus 4AC sebab ini case no roots. is less than zero. Kita ada more more uh, more than zero, less uh, less than zero, equal to zero kan. So, case ni sebab ada perkataan tidak mempunyai punca. Maksudnya, dia case B square minus 4AC less than zero. Sebab keyword dia tu guys, keyword tu penting. Ya, keyword dia. Kalau dia kata dua, mempunyai dua punca yang nyata dan sama, has two equal and real roots equal to zero. Tapi kalau dia kata has two different root, distinct and two uh, distinct and uh, two different and distinct root, ataupun two different roots more than zero. Good. So keyword dia tidak mempunyai punca ni guys. Sebab tu dia tidak Okay, tidak mempunyai punca, nanti saya akan tunjukkan. Ya? Okay, so guys, kita teruskan dulu. Uh, so, yang ni pun dah cantik. Oh, sabar-sabar sekejap. Tak cantik sangat sebab ada P kat sini. P ni you mesti move to the left dulu. Kita bagi dalam bentuk arm. So this is your A ni guys. This is your A. X square minus 2P plus 1. X minus P eh, equal to 0. You mesti bagi dalam bentuk general form. So how about your A? This is your A. Which is 2 minus P. Which is coefficient of X square. So how about your B? Your B is include the negative over there. 2P plus 1. You nak expand siap-siap pun boleh. How about your C now? Your C now is equal to negative P. It's not positive P. Okay. So now kita akan apply. Kita akan apply kita punya B square minus 4AC less than 0. This one. Okay. So kita akan ambil B square ya. Uh, kalau nak expand size up pun boleh. Tetapi setak expand. You nak expand pun boleh. It's up to you. Tapi make sure bila kita nak square, the whole thing ni square tau. Because this is the whole B kita. Include the negative over there, kita akan square kan dia. Kalau you nak expand dulu, kalau takut you expand dulu. Alright. Minus 4, A kita, C kita. Less than 0. Because the keyword is no real roots. Ya. Yeah? Baik, so expand lah. So negative, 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 positive. So expand, you write 4P square plus 4P plus 1. Minus, minus the plus 4, 4P plus 8P minus 4, so kita plus 4p minus 4p square less than 0. Yes, pelajar. Terima kasih banyak-banyak. ya. Okay, so 4p square minus 4p square. Alamak ai. Yang ni tak ada kuadratik pula. Hmm. Betul ke? Saya explain betul kan? Sebab nampak macam tak perlu pakai yang kita punya ni sebab dia dah jadi 4p plus 8p equals to 12p. You faham kan? Siapa yang faham apa maksud saya? Saya so, nak cuba cari dengan kita punya kuaratik inequalities. Tapi ini dia jadi linear inequalities. Tak apalah. Tak apa. So yang ni dalam kita punya linear inequalities. Yang ni tak perlu lukis, tak perlu loret, tak buat pakai dah apa-apa. Just pindah-pindah aja. Ya, so kita dapat 12p less than negative 1. So your p perlu tukar tanda tak? No, p tak akan tukar tanda. Sebab p is positive. Kalau sini ada negatif, then itu lain cerita. Ya, So negative 1 over 12. So this is your final answer. Guys, apa maksud p? Less than 1 over 2? Boleh bantu saya tak? Apa maksud P less than 1 over 2? Maksudnya nilai P, P is not your roots ya. P is not your roots. P is your what? P is your variables ataupun unknown, your constant to be insert inside the equation. Uh, P bukan pin. Uh, yes, boleh kata P pintasan juga. Tetapi sebab ada P dalam ni juga, kita tak boleh kata P hanya semata-mata pintasan. Kalau contohnya, okay, tengok baik-baik tau guys. Sir, bukan kena terbalikkan dia punya simbol ke? Tak perlu. Tak perlu. Simbol akan terbalik sekiranya unknown tu ada kita punya, katalah macam ni, you nak positifkan unknown. Bila nak positifkan unknown, baru kita akan terbalikkan macam tu. Tapi dalam kes ni, sebab 12P adalah memang dah sedia ada positif, maka tak perlu terbalikkan simbol kita. Okay, nak membuktikan dia guys, kita kita boleh buktikan dia. How to how to prove that? Ah, ha, jom kita tengok. Dah lah, lah nak habis lah kan? Okay. Kita bincangkan sekejap. Kamu tengok, apa maksud P less than negative 1 over 12? Maksudnya, kalau sebuah garis nombor, P kita, kalau this is negative 1 over 12, dia ke kiri ke ke kanan? Dia mesti ke kiri, it's not include this one eh. Maksudnya, kalau kita tengok balik semula, kita punya equation kuadratik ni, X square, apa tadi ya? Minus 2P, 2P plus 1X, minus P equal to 0. Kamu tengok ya. Okey, sekarang ni saya nak tunjukkan kamu sesuatu tau guys. Kita jangan hanya buat sekadar buat. Kita buat dan kita faham. Ini yang paling penting sekali. Okey. Now, saya nak kamu bagi satu contoh. Ya, bagi satu contoh. Nilai yang mana less than 1 over 12. Negative 1 over 12. Less than negative 1 over 12. Less than negative 1 over 12. Bagi satu nombor. 3 tak boleh because the less than. Kalau 3 is more than. Okey, kalau kamu ambil perpuluhan pun dia akan jadi less than 1 tu. Kan, negative 1. So, yang ambil, boleh ambil negative 1, boleh. Ambil negative 2, boleh. Negative 3, boleh. Negative 4, boleh. Ambil integer lah senang. Ambil pecahan, boleh. Tapi, saya nak buktikan dia jadi sangkut sikit lah kan. So, kita ambil integer je dulu lah. Okey. Baik, kita akan ambil less than negative 1. So, okey. Ambil negative 1 lah eh. Sebab, kalau, kita okay, tengok kalkulator, jap. Kalau kamu ambil kalkulator. Kalau you ambil negatif 1 over 12, uh, kalau kata you sangkut kan, you ambil negatif 1 over 12, you akan dapat perpuluhan ni. You akan dapat perpuluhan ni. Sekejap. Uh, kan perpuluhan. Kos, uh, negatif 0.00 something kan. So kita ambil negatif 1 lah. Eh, tengok skrin balik. Ya. Gantikan negatif 1 ke dalam ni. Gantikan negatif 1. So P ya. Eh. 2 tolak dengan negatif 1 dapat apa? 3 kan? So dia jadi apa? 3x kuasa 2. 3X2. Boleh? Okay, P kita is negative 1 kan kita masukkan tadi. So, minus negative 1 times 2, negative 2 plus 1, negative 1, X. Negative 1 times negative, uh, negative P kan. Ya, yeah, you kena positive 1. Ha, boleh faham tak apa yang saya buat ni? Ha, so, saya buat apa ni guys? Saya gantikan, eh kamu masih okay dengan saya tak? Ketel lag like ni. Okay, okay ya? boleh ya? Baik apa yang saya buat, saya gantikan nilai P ni, kita tengah test tau. Kita gantikan P ni dengan kita punya negative 1, which is the value less than the the range tadi. Guys, Okay. tak faham. Tak faham yang mana tu? Okay. dia macam ni, dia macam ni. Tadi, uh, kamu faham setakat kita dapat the range. Sekarang ni, saya ambil nilai yang kurang. Saya ambil salah satu contoh. Macam mana dapat P? Tak, saya ambil je apa-apa nilai. Kamu nak ambil less than, ambil negative 1 boleh, ambil negative 2 boleh, ambil negative 3 boleh. Kita boleh ambil apa-apa nombor pun. Tapi syarat dia mesti julat dia kurang daripada negatif 1 per 2. Faham tak? Ha, ya? Kita ambil nilai kurang. You nak ganti negatif 10 pun boleh. Nak ganti negatif 15 pun boleh. Tapi syarat dia mesti kurang. Because this is the range. Seambil so, contoh je. Seambil so, contoh which is the P is equal to negative 1. Ambil contoh. Salah satu range dia. Okay. Bila saya masukkan P negatif 1, saya nak buktikan tau. Jawapan dia berhenti sampai sini je sebenarnya. Tapi saya nak buktikan. Bila kita masukkan ke dalam ni, kita dapat equation ni. So guys, kita tengok apakah bentuk equation Decorotic ni. Dia kuadratik ni. Dia kuadratik ni. Saya tunjuk kat you ya. Tengok ya. So kita tengok macam mana bentuk graf dia. Macam mana bentuk graf dia. So, saya akan tulis dekat sini. Tengok tau. 3X kuasa 2. Hmm, biar kita faham betul-betul guys. Jangan kita faham biasa-biasa je. Tahu dapat jawapan tapi kita tak faham. Plus X plus 1. So, plus X. Plus X, plus X, plus 1. Plus 1. So, saya buat equal to Y lah. Equal to Y. So, guys. Kamu tengok dekat sini, guys. Apa berlaku kat graf kita? Apa berlaku kat graf kita? Adakah graf kita menyentuh paksi X? Adakah graf kita menyentuh paksi X? Tak, dia tak sentuh. Kalau tak sentuh, maksudnya this is the case that The quadratic equation doesn't have roots of equation. Dia tak ada roots. Dia tak ada punca-punca kita. Kenapa tak ada punca, sir? sir sebab sir gantikan negatif 1 ke dalam. Sir, saya nak gantikan negatif 2 boleh tak? Boleh. Gantikan negatif 2. 2 tolak-tolak negatif 2 dapat 4x2. Gantikan negatif 2. Negatif 2 darab 2 dekat sini. Negatif 2 darab 2. Negatif 4 tambah 1 negatif 3. Jadi positif 3 x uh, negative 2 jadi positif 2. Kita akan cuba gantikan nilai kita. Now, again, I put my, boleh tak se-copy kat sini? Tak apalah, tulis-tulis baru je lah. So, buat ni. Tengok ya, y equal to just now 4, 4x square, 4x square plus, alamat plus apa tadi, dah lupa dah pula. Plus 3x plus 2 ya. Plus 3x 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 plus 2 ya tengok warna biru adakah kita punya graf menyentuh paksi x masih tidak menyentuh sebab semasukkan range yang mana less than negative 1 over 12 just now wow after berapa tahun belajar math baru saya faham hari ni okey now tengok lagi satu lagi what happen if i put any value that Oppose kita punya range ni. Kita nak oppose range kita. Sir, saya nak masukkan kosong boleh tak? Masukkan 1 boleh tak? Masuk 2 boleh tak? Sir, tak ikut kita punya P less than negative 1 over 12. Sekarang ni, sir nak try oppose dia. Sir, cuba nak melawan dia. Which is P more than negative 1 over 12. Give me one number. Give me one value. Okey, kita ambil 3. Hanisa kata 3. Okey, kita ambil 3. Cuba masukkan 3. 2 tolak 3 berapa? Negative 1 X square 2 darab 3, 6, 6 tambah 1, 7. Negatif 7x minus 3 equal to 0. Guys, tengok graf kita apa akan berlaku. Negatif x square, negatif 7, negatif 3. Ya? Ha, kalau nak dapat graf, mesti ada y dulu. y is equal to negatif x square, x square, minus 7x, minus 7x, minus, alamak dah lupa balik, minus 3, ha, minus 3. So minus 3. Tara, guys. Tengok apa berlaku pada graf kamu. Setutup warna biru. Kamu melawan range P tadi kan. Kamu melawan range P. Kamu tengok apa berlaku pada graf dia. Graf dia dah menyentuh menjadi two different roots. Dua punca yang berbeza. Kenapa? Sebab kamu tak ikut range yang kamu buat jawapan kamu. Sir, so, maksudnya apa? Maksudnya, kalau kamu masuk kita punya nilai, kurang P kita, kurang daripada negatif 1 over 12, then your equation akan jadi no real roots. Kalau you masukkan lebih daripada negatif 1 over 2, even you masukkan 0, you masukkan 1, tapi masukkan 2 tak boleh guys Eh? Kalau masukkan 2, 2 2 dah jadi kosong lah, tak jadi kualitik. Ha, dia ada dan tu lah ya. Eh? Tapi guys, dengar apa baik, dengar apa baik, satu lagi. Kalau semasuk exactly P x2 negatif 1 over 12, agak-agak apa akan berlaku? exactly 1 over 12. Seolah-olah B square minus 4AC ni tak ada simbol ni lah. Semua ni sama dengan, sama dengan. Masih ingat lagi tak kes apa tu? Kalau sama dengan. Dia mempunyai satu punca. Kita buktikan guys. Jom kita buktikan. Boleh? Kita buktikan. Mari kita buktikan. Saya akan buktikan dengan kamu sampai kamu faham. Jangan belajar biasa-biasa. Belajar biar faham. Kalau belajar setakat dapat jawapan, kamu tak faham apa benda yang kamu buat, kamu setakat dapat markah. Okey, 2 tolak 1 per 12. Asyik, uh, 2, 2, 2, 2 tolak, tolak jadi 2 tambah lah. 2 tambah 1 per 12 sama dengan berapa guys? 25 per 12, betul tak? 25 per 12, X kuasa 2. Negatif 1 per 12, darab 2 berapa? Negatif 1, negatif 1 per 6. Negatif 1 per 6, negatif 1 per 6, negatif 1 per 6 tambah 1. You akan dapat berapa? 5 per 6, negatif 5 per 6. Negatif 5 per 6 X, Kemudian tolak-tolak dia akan jadi tambah lah. Tu so, tambah 1 per 12 sama dengan kosong. Boleh guys eh? Tolong betulkan kalau saya salah eh. Okay. Okay. So 25 over 12 ya. Yeah? So guys saya kena buat pelan-pelan ni. -pelan, eh? Sekejap. Saya tersalah ni. Eh? Negatif apa tadi? Ha, dah lupa dah. <laughs> Negative 25 over 12. Negative, tak apa kita buat sebelah dia. Negative 25. Uh, sorry. 25 ya. Eh? 25. Eh, mana dia ni? Allah SWT. Sorry ya, yes, saya ambil masa sikit guys eh. Ha, sebab tu saya pilih untuk sesi yang kedua sebab kita boleh kita boleh lajak sikit. Tapi tak boleh lajak banyak sebab malam ni saya ada dengan college, uh, jenis pintar. Group private dengan dia orang. So kita ada x square uh, 25 over 12 5 over 6 ya. Yeah. So negative sebab in bracket 5 over 6 tutup bracket x eh mana tutup bracket? Contoh tu pula. Uh, tutup bracket mana tutup bracket saya? Sabar tau guys, Sabar sekejap. Harap bersabar ya. So the last one is one over twelve. Kalau salah ni maksudnya salah kira lah tu. Tolong kirakan balik. Kalau salah lah. Kalau salah. Twelve equal to x uh, equal to zero. So letakkan equal to y lah. Guys kita tengok graf kita guys. Mana graf kita? Alamak. Kenapa tak ada sama dengan. Guys setutup ni. Kamu tengok apa berlaku. Kamu tengok apa berlaku graf kamu guys. guys kita mempunyai satu punca yang nyata dan sama dua punca yang nyata dan sama ataupun satu punca saja which is also the tangent or we can call it as a minimum point kita minimum ya yeah? guys inilah dia guys inilah dia yang senak kan jangan kita hanya berjawab kita tahu range p is less than over 2 uh, negative uh, 1 over 12 tapi kita tak nampak sebenarnya apa yang tengah berlaku ke depan tu Of course lah, proses-proses pembaikan dari masa ke masa itu yang perlu, perlu pentingkan. This is the proven part. Yes, lidik and match tu. Hanisah betul. So, ini yang senang. Kamu boleh bayangkan tak pukul 9 sampai pukul 6 pagi. 9 malam sampai 6 pagi kalau buat kelas, saya macam mana? Momentum saya jangan risau. Kalau 9 sampai 6 pagi, suara saya macam ni je guys. Saya pernah buat kelas. Okay, dah. Kita dah habis sesi kita dah guys. Ya. Yeah? Nanti kita boleh buat. Oh, siapa nak screenshot? Dia nak screenshot dulu. Bagi screenshot dulu. Ambil screenshot yang ni je lah guys. Eh. Sorry lah, tulisan ada contoh-contoh Okey boleh ya? Okey, so nak ambil yang ni sikit pun boleh lah. nanti kamu revise balik semula benda ni. Cuba kaji balik semula. Okey guys, baik. Saya so, nak beritahu kamu macam ni guys. Alright, so kita dah habis lah penghujung. Ya? Macam saya katakan pukul 9 sampai 6 pagi pun saya akan semangat saya macam ni. Cuba, tapi saya akan kedapkan lah anak-anak saya. Kalau ada ni, saya akan seorang sorang lah. Saya tak nak bagi orang lain lah. Takut, saya tak nak mem, apa, membebankan tim teknikal saya ataupun saya tak nak membebankan tim-tim saya. Dia ada orang buat modul-modul je tak apa, saya je mengajar. Ya, dia orang bagi tidur sedap-sedap kan, staff-staff kita. Ha, tapi kalau saya mengajar, saya pernah mengajar. Kalau siapa yang join hari November dulu, November class. Uh, November class, free class kali ke tu eh, kita buat ya. Eh? eh, RM10 kot. Uh, saya suka buat gula-gila punya guys. kamu ha, stay je lah. Kalau semua kelas kadang-kadang kan, uh, kalau fee uh, macam ni kalau orang charge eh, ya, kalau tujuh hari ni satu hari lebih kurang dalam sepuluh ke lima belas ringgit, you bayangkan. Satu hari tau, satu subjek. You kali dengan dua, sehari tiga puluh ringgit, kali dengan Seorang bayar lebih kurang dalam dua ratus lah. Kalau private macam tu lah, kalau grup ramai-ramai, seorang boleh bayar dalam seratus lah. Tapi se buat gila, team kata sebetul ke sir, buat kelas cuma ni? Buat kelas cuma, tak ada masalah. Sesuka suka buat otak gila. Uh, time kelas berbayar, kita buat kelas berbayar. Time tiba-tiba otak saya rasa, eh, nak buat kelas lah, kita buat kelas. Ya. Hari tu November kita buat 10 jam 10 ringgit je. Sejam seringgit je. Kan? November kan? Ha, yelah. Guys, 10 jam, tanyalah siapa yang kalau ada kat sini. 10 jam se macam mana. Pergi tengok dekat YouTube ada dekat kot ya. Upload ni. Eh? Oh, yang tu untuk private je. Untuk yang join je kan. Ha. Momentum se daripada pukul 3 petang sampai pukul 10 ke 11 malam, momentum se sama macam ni. Kenapa? Sebab kamu semua lah. Sebab kamu semua. Sebab kamu punya komen, kamu punya respon, ha, tapi tak adalah 10 jam tu saja je dengan suara kamu chatting je. Kadang-kadang saya minta untuk dia orang bukakan mute kan, unmute kan suara-suara. Bukakan suara bertanya soalan direct barulah dia orang tak bosan. Ha, kan? Tapi kalau ada orang yang tengah tidur kat sana saya tak pasti ya kan. Ha, tapi sem memang minta macam ni. Ha, macam tu ya. Sebab apa? Saya yakin bahawa kalau saya mengajar, kalau dalam dalamkan energy macam ni, insya-Allah pelajar akan rasa macam bersemangat dan dia orang akan boleh ikut tanpa leka cuma kalau siapa yang terlepas 5 minit tu, datang balik, dia akan jadi, apa mak, apa benda ni, saya dah pergi mana ni dah. dah pergi sampai Kuala Lumpur dah, sampai Singapura lah. Ha, macam tu cerita dia. Para pelajar di kisah sekalian. Ya, saya ucapkan terima kasih untuk semua sekali yang join sir sesi hari yang ketiga. Uh, dia macam ni guys. Kamu belajar, uh, ada semalam ada teks dengan Sir. Ya. Dia kata, Sir, uh, Sir saya, saya belajar dengan Sir ni, Uh, faham. Tapi saya belajar dengan cikgu sekolah tu tak faham. Jangan macam tu. Sebenarnya macam ni guys. Semua orang yang mengajar dengan kamu sebenarnya adalah konsep yang sama. Maksudnya niat dia memang nak nyampaikan ilmu. Mungkin caranya berbeza-beza, berbeza-beza. Kan? Ada orang selesa dengan sir, ada orang tak selesa dengan sir. Ada orang yang suka cikgunya slow, relax-relax, mengajar, relax-relax. Tetapi percaya cakap sir, semua tenaga pengajar kamu perlu hormati baik cikgu sekolah ke baik cikgu tuition kamu ke baik cikgu mana kamu hormati sebab apa sebab nilai seorang pendidik tu niat seorang pendidik dia memang ada satu je iaitu menyampaikan ilmu ya so guys saya harapkan sesi 7 hari yang kita rancangkan ini kalau tak bantu kamu 100% tapi at least kita dapat suntikkan semangat kita naikkan semangat kita balik sebenarnya nak tunjukkan Max dengan add math ni sebenarnya kamu boleh belajar kamu boleh score A+ insyaallah so para pelajar yang dikasih sekalian kita akan berhenti sampai sini saja dulu Uh, kita ada lagi empat hari. So, kita baru habis tiga hari. So, terima kasih banyak-banyak. Kalau kamu rasa bermanfaat dan kalau kamu rasa nak ajak kawan-kawan kamu lagi, ajaklah kawan kamu ramai-ramai lagi. Weh, aku ada belajar lah tiga hari ni lah. Aku lupa nak beritahu dengan kau. Uh, ataupun dalam grup. Weh, aku ada satu kelas ni, Admax ni, Max ni. Jom lah join lagi empat hari ni. Boleh join tak? Boleh. Bagi link guys. Kamu pergi dekat telegram, kamu pergi dekat whatsapp group. Whatsapp group kita akan bagi link juga. Ha, WhatsApp group kita ada bagi link juga. Ya. Kamu ambil copy paste, bagi je kat grup-grup. Eh, join lah, join lah. Lagi ramai yang kita ajak, insyaAllah kita nak sebarkan lebih ramai lagi manfaat ini. So, percayalah cakap sehingga SPM nanti kalau kamu keep in touch dengan PTIN Studio, kalau kamu join program berbayar ataupun tidak berbayar, mesti kamu dapat sesuatu. Okay? So, terima kasih banyak-banyak guys. Doakan kesihatan sebaik lagi 4 hari ini ya momentum saya kena kekalkan juga malam ni bersama dengan KGP pula lagi 2 jam insyaallah saya akan kekalkan momentum juga niat, satu niat kita niat yang baik nak menyampaikan ilmu dan nak memandai anak bangsa kalau pandailah kamu saya bersyukur tapi kalau katalah yang dah belajar dengan saya tapi still tak perform tak apa at least kamu dah berusaha bersungguh-sungguh itu yang kita nak biarlah kita katakan biarlah menang dalam medan peperangan dengan berjayanya dengan seronoknya dengan happynya Ataupun kalau kita rebah pun, biarlah berebah dengan keadaan. Kalau kita kalah pun, kalah dengan keadaan yang berdiri. Berdiri maksudnya menghunus senjata. Kita menghunus senjata tapi kalau kita rebah juga, kita kalah. Tak apa, kita dah cuba bersungguh-sungguh. ini yang kita sebutkan. Ingat guys, belajar terus belajar. Jangan lemah semangat, jangan give up. Masa masih ada. Tapi mulakan daripada sekarang, jangan tangguh-tangguhkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Jumpa esok pukul 5 hari yang keempat. Tidak. Three, done. Alhamdulillah.